Hello, Barup Singh, Kanglaicha Gi, Biru Singh, Kamuka, Tramna, and Humda, Kurumjari. The city, we Biru Singh Gi, Command, Demand, Hypothetical, Ukabi Panabugi, Machak, Sindirake, Ukabi Pavasi, YAMNA, Nungaiba Zani, My Master Dazi, Kanga Paba Havis Dabu, Koido. Singa Tadaraga, Jacopo, one machine, the Hatais. Shimato Kamania when he had Tagati. Bring ground bite Moti Ukabi have been ground bite powerful at the Beati Mati. Adam ground bite Sakamata powerful of Nakanda, Enojik, Matuki Matanda, Simzake, ground for Simato Kanda Power of NGK, Karika Matsahapo, ground bite Sakaman powerful of any Habato, the Matanda Nenasi, Simzakadusi, Zik, how water is it go? I'm sick of hungry, bro. See, I think chicken skin, Nico. Chicken skin, Jake, my top of Hakanda. The coin of Christian Jew. Cooks you couldn't cut it apart. Not a grinder grind that to Poetarico. But Woga, when I see for second to the Nico. She's in the Hadony. She's a coin of the Hataji. Grind to Bar Havama, not a grana. Tan, cooks you couldn't swipe up. Phone to his word in the call. I thought it was a minute ago. Smina Kupsukum Nako Takaibo. There's chicken skin, the Nico said. Smina Kupsukum Takaipi, I got. See, absolutely. Absolutely. Wiggy Yang and say, Yang Yam to be the call. Pagi sama sama buat tengkai tadi ko. Semana. Nah, happy dah, Pak. Sekian-sekian apa tengkai itu ni. Ngeng ni. Dari mari pok tadi ko. Apa? Duga tanda ko iki. Kenal je. Saya iki ko iki hing je. Hing je muka tadi ko. Hing je kemain tu beda si style je ketong tadi ko. Sekarang tak ada pilih. I'm going to go to the house. Chicken ga chicken skin na totpo tuga chicken ge ken sigi mata ta pagi ataze ataze ko ge geu ke ta tu ne ko geu ta ze pet chang ma yang ga chen ji ko apun na matum ta tu kha le ji ko na ma sa ge tu kha ta na ta chen ji ya ge ni sa ge chicken skin do Kami cakap ada tu ni ko, mau sungguh. Kita takkan mula tu kau ni ko. Si pahat tu je. Ukabi ngah tu jenut ko, kalau supaya. Pahu ngah tu pun pahat ni. Jadi kau ini nak ngasih suara ko ni, tu target ni ukabi boleh kau ni ko. Aiden si chicken skin takai wajah kaya utre. Aiden thang cepat cepat kerja. Si mugi de, tang lapuan tu kau tahu ke dona ko? Si mai de, nama de demo tapun na. Tuh kita tengok kita top itres. Ngamzar tinggal ini dekat takai dengan lapuan tu allah kerja ko. Apa benda? Si mana takai kerja dona ko? Si si, kau ini kian kian pang ke tu? Apply to orang kanga ni. Sebab kata je, kabin mesti soi re. Pahunga lekati, kerja pahunga tu pun pahun ni ko. Lepas kenal je, kerja. Malam tu ada dah oya kerja kan oya. Mungkin dia jawab oya. Sen beti kan oya. Kabin kene, kerja. Malam tu ada rezeki ko.
taka kwes sidi ukabi kum sidi nga de tongari na ko ja no ta tan bam kun na ngari to ta phang na pha na de tu nga de man moya ji khar pam ba nga ba ja ma kha le ben ga on ba ji zu mo ling de to da hing ja pin Dagi, sih di kantong beri ko. Semalam dah hangi mana? Kau lah kan? Ina tu kantong beri ko lagi ngatong tu lagi. Kaji lebih betul. Sina tu mau beri apa? Nego, jaga amat lah anak. Kesulang, apa yang mana? Pih, tanam mana betul masjid masjid itu tak? Kebah tanam mana ni ko? Pasal nak kian tanah, tu betul. Semana pertama biar ko yang tolak. Si, nama masjid masjid ngah lak takkan kau nak bagi ko? Kau ini kau isut nak mana tu ibu? Si, ukai bahasa apa? Hai biki, apa kau ni ko? Malam ni kaya apa nih? Kau ingat di malam dia tu, kau ingat hing malam kaya apa nih? Tepat, tepat. Kau begini yang mesti pikir ni, tempat sama tu bukan orang boh. Tapi kalau pergi pak, dia mesti pabung alai hai kan? Kau pikir tak kan? Pabung alai yang, pabung alai dia cakap tu bukan sama ni apa nih? Pabung alai tu bukan kau sih. Tapi pak, kalau begini tapi pak, dekik. Malah terlalu mizan yang orang yang nak romizan ikut dah tahap tadi tu nak ko, yang bukan romizan lah kan? Tapi yang bukan lah ini ko tu dia. Do, ukabi dia, ukabi dia yang dah sembuh hari pasing sinau mem do, masih ukabi dia yang special apa ni? Masih tercari tu yang biu, kamu do yang biu, ukabi dia, pasti nak faham tu apa ni? Ko, jadi masih jatuh kang oleh tu nak ko, dihajar ke muka. Tak, kau ini chicken ni skin, chicken skin ni kalau ini chicken skin ni apa dia? Chicken skin ni pasal nak kupas suai pak, mata kan pasal nak grinder tak kaya pak, makan tu apa kita hendak pak? Untuk ini mata tak, dalam merik powder yang ini dia, sah yang apa dah kau itu kau sini, tengah aku tuan, ukabi jadi, ukabi lepas sekarang saya suam bawa malu terlepas, nak pinung terlepas. Mau anda yang anda attraction ki matuk tadi macam mana mendera tadi macam apa macam macam di kenal je, lagi ground baca emling bah, macam jam sat bah, mau mendera tadi je, mau macam lewat ada yang macam amun macam lewatnya, macam mana macam mana kaya yang deh, lagi macam dah siapa tadi, gayu kita tadi, hujan berapa kuah, jangan mah, jadi ini semua macam itu, jangan mih yang agak tu macam biru, jadi lagi lagi ising kita, lagi ing si kerap hujan berapa kuah, jadi lagi Makna tinggi pak, tinggal hingga teruk memasum main malam tu, low pak. Malam jelah juga, saya kira yang itu ni malam tu mahu tu, mesti sing je, saya kira sih nak ubi pak. Mana tu kai biri juga. Supaya nak tolong ada ani tua pun ada, bagi cukup tengah lang bersuai ay, cukup belang mahu ayah kerusi nak belang juga pak. Jadi tu, bagi dia kau lang gini, jangan pilih cukup jangan kemen sih nak punya. Jadi tu, bagi cukup tu kau habis mungkin juga suka itu kau. Cukup habis biri kau, bagi sih nak kau ingat. Bad dan sih nak bawa kui tahu itu ada ko, atau kalau kui tahu pira kanta yang biru, ukabi kita tang tu, dan ukabi yang hang bani, ukabi je amti na faham bani, yang si ukabi mana boleh si kiat tang oda bani, tang oda dia orang bani, kita boleh orang bodoh, atau yang kita tang oda bani si am cai tu biru, si pasi na faham bani, dugaan yang kami biru, pai hebra atau pada hebra tu hebiru. Padra kasih ukabi kita sih tengah tiap makhl mayam muzli makhl mayam tu tegai na si melakuk cerpeni aduka yang biru dan matung matung, oh sih nampak sih makani, sih sih kita mayam nak pilih bah
comment to Matumina, Ukabi, Havut Ukabi Hosare, the Gibsi, I will not talk about the Kanahizi, who get Talipia, Tungan Bise, Tungan Bikana, Sembi Hajari, I Tungan Biki, Tuna Sembi Wanazake, Domasikidi, seeing a Gamma, I'm the applied to you, Ukabi, Pai, Padia, don't think you, I'm the person of Hapani, ma'am, Siparaga, I want to comment below, to buy his channel Zibu, subscribe to Bitaba. Eu bi gadi channel je subscribe to bio channel je subscribe to ga on da thona bio mayam na ji ji ko na di ke sen je am thina pajna yin bio male on da bio sam na phang jai adu ge subscriber ju am hinga le pajna subscribe to bio ju male adu ge mata ina am ko na mayam on da tram na thaga cha pok sari pon du sari adu ge si ko andi u ka bi gi ma sa sem ju lo jara bana ma si ge go sen jara ke mayam go mo na ka na da wa thang ni jari. If I say